So pagi ni kita buat speed test balik. Rasanya last aku buat speed test ni untuk build Johnny FPV ni, okay, frame Johnny V2. Last speed test tu buat dekat sawah, dekat Tanjung Karang. So sekarang kita tak buat, pergi sana kita buat dekat padang ni je. And then time tu kita ada GPS untuk kita dapat OSD dekat sini, kita punya speedometer. So sekarang kita guna GoPro sebab GPS tu dah tercabut, so malas nak pasang. So sekarang kita pakai GPS daripada GoPro. Kita akan masukkan dia punya speedometer dalam dia punya software. So hari ni kita just main habiskan bateri 5 lipo. Saja kita punya test. So you guys akan tengok berapa speed yang aku boleh dapat menggunakan DIY custom FPV drone berbanding dengan DJI FPV drone yang on paper diorang cakap 140 km/h. Last time kita buat 150 macam tu. Yang ni tak tahu macam mana dia lagi slow ataupun lagi laju daripada hari tu. Yang hari tu kita buat kuat tak ada tune apa semua, build terus test. Ha, itu yang kita test. So ni kuat yang dah tune apa semualah. Prop pun kita try prop baru daripada Gemfan. Nama prop tu bukan Gemfan, daripada iFlight. Kita try hari ni, kita try iFlight sebab first flight tadi kita dah crash tim motor punya prop. So sekarang kita try iFlight ni daripada RC Hopis, okay, kedai favorite kita, flight 5140. First time flight tadi ada beza daripada bunyi low throttle, silent sikit daripada tim motor 51433S tu. 51433S tu, tak ingat, okay. And then harga pun RM8 satu set. Okay lah, alright. DJI FPV. Kan tengok tadi, aku practice pun first flight nak just ambil feel untuk run, crash. So aku bagi cadangan lah, siapa yang nak belajar FPV, jangan ambil walaupun korang banyak duit, jangan ambil DJI FPV, tapi ambil sistem FPV custom dahulu, okay? Kalau korang dah maybe 1 tahun dah pro main acro freestyle FPV macam ni, aku pun belajar freestyle sikit-sikit supaya nak biasakan control, nak biasakan control untuk FPV. Kalau korang nak belajar FPV, belajar daripada custom DIY dahulu, okay? Sebab DJI FPV drone tu bukan toy, okay? Itu bukan toy, okay? Itu ialah kamera production drone yang diguna pakai oleh professional drone yang dah lama experience
Diorang gunakan FPV manual mode tu, diorang gunakan kelebihan-kelebihan daripada DJI daripada segi bateri dia, teknologi dia, Google dia apa semualah. So aku boleh masukkan kategori FPV DJI drone tu ialah kategori professional, bukan kategori hobi. Sebab kalau you guys hobi, beli satu package combo tu RM5,000 lebih, RM5,500, okay? Korang fly, biasalah kan, kalau nak training apa semua, fly dalam normal mode dan sport mode, itu macam pakai DJI normal biasa, memang macam korang akan rasa macam FPV dia laju apa semua, tapi tak ada FPV punya real feeling. Dia tak boleh tilt, tak boleh nak roll. So kalau nak guna FPV real macam tu, korang kena masuk ke setting jadi fully manual. Okay, korang kena adjust dekat Google lah. Korang boleh tengok dekat video-video macam Joshua Broadwell buat apa semua, dia dah bagi tutorial macam mana nak unlock manual control acro. Ramai reviewer yang dapat review drone sebelum waktu launching crash. Okay. So kalau korang tak ada DJI K ataupun apa-apa, maksudnya bye-bye lah. Okay, RM5,000 lebih tu bye-bye. Macam tu je. Kalau aku pun, kalau nak main FPV DJI drone tu in fully manual control, memang aku akan precise control lah. Tak buat macam nak buat freestyle, pergi apa, tembus-tembus gap, tak. Itu bukan drone dibina untuk macam tu. Drone tu dibina untuk production camera, sebab dia punya camera is macam biasalah DJI kan. So itu saja aku punya pendapat pasal DJI tu. Jangan lupa, kalau korang suka drone, kalau korang suka tutorial editing, subscribe untuk more tutorial dan flight drone semua. Okay, itu saja. Bye-bye. Assalamualaikum.